Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih dan selamat datang dan selamat bertemu kembali kepada semua guru yang menyertai siri webinar Delima Certified Training Program 2.0 kita pada petang ini. Saya Cikgu Baizura dari SK Police Camp Kulai Johor selaku moderator sepanjang webinar kita pada petang ini. Baiklah, Guru-guru, tajuk webinar kita pada petang ini ialah Optimize Your Chrome Usage yang dianjurkan oleh GEG Zon Selatan yang meliputi negeri Melaka, Pahang dan Johor. Diharapkan semua guru dapat bersama dengan kami sehingga akhir webinar ini berlangsung. Baiklah. Seterusnya, saya akan perkenalkan penceramah webinar kita pada petang ini iaitu Cikgu Muhammad Wazir, bin Mat Rashid dan Cikgu Muhammad Arif Arif Farhin Arif Arif bin Muhammad Rashid. Turut serta bersama kita pada petang ini ialah Cikgu Beng Nilau daripada GEG Pasir Gudang Leader dan Cikgu Nur Razalina Muhammad Ghazali GEG Tangkat Leader yang berada di belakang tabir webinar kita pada petang ini. Tanpa membuang masa lagi, saya menjemput Cikgu Muhammad Wazir bin Mat Arshad, Guru Kimia dan Matematik SMK Agama Pagoh Mua Johor untuk bersama berkongsi mengenai ku. Okay, terima kasih Cikgu Baizura. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua Cikgu-Cikgu. Uh, terima kasih kerana hadir menyertai webinar pada hari ini. Uh, kiranya penyampaian saya ini secara santai je lah. Okay, uh, kiranya kita santai-santai je petang ni Perkongsian saya pun semua yang light-light saja Yang berkenaan dengan level 1 Okay, sebelum tu Okay, uh, Cikgu Bai boleh share saya punya slide Okay Okay, hari ni uh, apa yang saya akan explain kan uh, Tajuk kita orang macam Cikgu Bai Zura dah Dah mention tadi, optimize your Chrome usage So dekat sini sebenarnya saya dan Cikgu Arif akan sentuh tentang kegunaan Chrome ni kita nak nak gunakan dia dengan sebaiknya dalam kita punya kehidupan seharian lah sama ada kita bekerja sebagai guru ke mana tahu kalau ada yang join kita pada hari ini bukan sebagai seorang guru sekalipun kita boleh utilize Chrome pada tahap yang tertinggi semaksimum mungkin. Okey sebelum tu izinkan saya memperkenalkan diri lagi sekali. Tadi Cikgu Azura dah perkenalkan kan? Okay, saya Muhammad Wazir bin Maasyad, Elias Hashim. Okay, uh, saya merupakan guru kimia dan matematik yang mengajar di SMK Agama Pagoh, Pagoh Muar Johor. Okay, kalau cikgu perasan sekolah saya ni sekolah barulah. Kalau cikgu lalu jalan untuk kesegamat ke, cikgu akan lalu dekat kawasan yang dia nampak macam eh, sekolah baru yang warna putih dia. Masa saya mula-mula sampai kat sini pun, sekolah saya tu nampak macam kolej yang sangat besar saya datang pun saya eh ni macam college ni saya nak masuk ni sekolah besar. Okey alhamdulillah dah berusia tiga tahun sekolah kat sini dan saya pun dekat sini sampai dari dua puluh lapan belas kira saya mula masuk tu sekolah ni mula beroperasi masa tu. Okey kita teruskanlah dengan saya punya penyampaian hari ni. Okey ini adalah perkongsian daripada saya kemahiran GCE level one. Okey. Kalau diikutkan a uh, cikgu-cikgu kebanyakan daripada GCE ni macam saya dah nampak komen dekat YouTube tu semua dah, dah mention dia orang dah peserta uh, GCSE peserta GCSE meaning that dia orang dah ada zon-zon tertentu lah kan. So dia orang dah mesti dah mahir. Tapi uh, secara tak langsung saya akan buat perkongsian yang sama mana tahu kita pun kena revise kan something yang kita kena revise always untuk kita memorize sesuatu tu. Okey. Ataupun pada cikgu-cikgu yang baru nak join untuk GCE level 1. Ini certificate under Google lah kita nak ambil ni. Ini syarat uh, bawah bawah GEG untuk kita laksanakan task-task ini. Okey, task pertama yang saya akan kongsikan dekat sini adalah cikgu boleh tengok kat situ, task pertama yang saya akan kongsikan Uh, saya akan uh, menggunakan chrome omnibox untuk mencari apa-apa maklumat okey kat sini dia sentuh mengenai earth day okey so yang kedua saya akan cari artikel dan juga daripada artikel yang tadi yang berkaitan dengan earth day tadi saya akan uh, bookmarkkan dan masukkan title uh, ke dalam folder classroom resources okey seterusnya yang ketiga Uh, saya akan mencari gambar yang berkaitan dengan Earth Day tu uh, uh, yang mempunyai Creative Common License. Maksudnya co Creative Common License ni yang approved by Google lah yang free untuk kita gunakan sama ada dalam slide penyampaian kita dan sebagainya. Okey, Tas yang kedua adalah uh, cara untuk kita locate uh, Google Arts and Culture website. Kita nak cari Google Arts kau website tu dan kita bookmark pada bookmark bar. Okey. dan uh, seterusnya kita nak bookmark dia tapi kita tak nak ada apa-apa perkataan dekat situ, just ada ikon sahaja. Okey, itu task yang kedua. Okey, seterusnya task yang ketiga yang saya akan kongsikan pada hari ini adalah kita perlu ke Google Google Chrome Web Store untuk mencari extension Uh, yang diberi di sini adalah Google Arts and Culture Dan cara untuk kita add extension tersebut Dan kemudian disable extension tersebut Okay ada tambahan lagi yang saya akan masukkan nanti Apa kegunaan webstore lagi yang kita boleh gunakan Dan juga apa shortcut untuk extension yang kita boleh laksanakan Okay Sekarang so, saya harap saya tak adalah laju mana kan Dia nampak macam santai tapi macam woody pula dekat sini kan so daripada wordy ni kita pergi kepada gambar pula okey ini adalah step by step task yang saya akan laksanakan tu okey task yang pertama macam cikgu dapat lihat dekat sini dia adalah gambar kecil-kecil ni saya ada buat zoom zoom juga okey kita pergi tengok okey yang pertama tadi dia kata omnibox kan macam cikgu dapat lihat kat sini ini adalah omnibox dia okey yang di atas ni ini omnibox untuk kita search maklumat yang kita nak search. Contoh tadi dia kata Earth Day kan. So kita bolehlah isi dekat situ untuk search for Earth Day. Okay kemudian bila kita dah type in Earth Day, simply tekan enter dan bila kita tekan enter akan pergi ke page yang kedua, dia ada listing of information regarding Earth Day tersebut. So kita boleh nampak lah kat situ contoh dia bagi maklumat tentang hari. Okay ini hari yang masa saya buat slide ni lah. Okay. Okey, yang seterusnya kita pergi. Okey, bila dah kita dah type tadi, kita scroll down semua information ni yang berkaitan dengan FD akan muncul kat situ. So, kita simply select artikel yang kita mahukan untuk task yang kedua tadi. Bila kita uh, kita, kita select lah artikel. Contoh ada kat sini dua artikel ni. So, kita ambil lah yang first tu. Kita select and then dia akan ada preview page macam ni. Cara untuk bookmark, cikgu boleh tengok dekat atas sebelah kanan dia ada star shape dekat dalam only box tu lah. Dia ada star shape and then cikgu simply tekan tu je. Lepas tu dia akan naik pop up kecil macam ni. So cikgu boleh pilih dekat bawah tu ada book bookmark added, name, ada folder bookmark bar dan juga dia adalah dekat situ more done and remove kat situ. So cikgu nak masukkan dia dalam folder yang spesifik kan Okay so kita boleh pilih dekat folder tu Selections of folder Cikgu simply tekan ke bawah Ini And then Dia akan naik lah macam ni Edit bookmark Okay Dia ada name, URL And then Bookmark-bookmark uh, yang saya dah folderkan sebelum ni Then cikgu just simply tulis Title folder kita tadi Classroom resources And then select lah Select dia, tekan je save. Ni ada new folder dekat bawah ni. Cikgu tekan new folder and then rename dia dengan classroom resources. Macam task yang pertama tadi kan. Okay. Seterusnya, kita nak mencari Creative Commons license punya picture. Caranya kita just simply pergi dekat Google image. Okay. Dia ada kat sini. All tu dia tunjuk semua. Image tu just berkaitan dengan image. And then video tu adalah video sama ada dia ambil daripada YouTube dan daripada saluran-saluran lain lah. Okay, news, map and more dekat situ. Okay, kita teruskan. Okay, kiranya dekat sini saya saya harap saya tak laju lah. Cikgu boleh cuba komen. Laju sangat ke ni? Ke macam mana? Saya teruskan kepada kepada praktikal. Maksudnya saya akan tunjukkan caranya. Okey. Untuk melaksanakan task pertama tadi, cikgu-cikgu. Okey, kita okey, saya tekan new tab. Okey, cikgu akan nampaklah preview macam yang saya share sekarang ni. Okey, apa yang ada dekat Chrome tu sebenarnya? Okey, before kita buat task tu, kita cuba cuba study apa yang ada dekat Chrome ni. Okey, tadi saya tekan button tambah ni. Apa yang dimaksudkan dengan button tambah ni? Okey, button tambah ni sebenarnya bila kita nak tambah new tab. Okey, ke sebelah kanan dia lagi ada button macam arrow ke bawah. Search tab. Okey, sebenarnya dekat situ cikgu boleh tengok history yang cikgu baru search sebelum ini. Cikgu juga boleh tekan button control shift A dekat situ. Okey, and then button yang macam uh, dash kat situ itu merupakan button minimize. Kalau kita nak tutup kita punya Uh, chrome ni bukan tutup lah. Maksud kita nak minimize ke bawah nak turunkan dia. Kita just simply tekan minimize and then yang ke yang dalam bentuk box tu itu adalah maximize kita nak besarkan kita punya uh, view untuk chrome tersebut nak bagi enlarge dia lah. Okay yang, yang last tu semua tahu itu untuk tutup kita punya chrome sendiri. Okay and then dia ada button go back dan juga button forward. Dia ada button reload dia ada button home. Home ni kita boleh set juga eh. Okey lepas tu dia ada omnibox. Okey dalam omnibox tu dia ada star tu. Star shape tu lah yang kita akan gunakan untuk bookmark. Okey apa ni dekat ujung-ujung ni dekat sebelah dengan saya punya button bookmark itu adalah saya punya extension panel. Extension panel tu adalah list of extension yang saya dah install untuk chrome saya. Okey So selepas extension panel dia ada pula panel, side panel macam bila cikgu tekan side panel ni dia nampak macam bila ada cikgu ada tablet lah nampak macam lebih tersusun. Cikgu boleh tengok bookmark, cikgu boleh tengok reading list. Dekat sini juga sebenarnya dia ada cikgu boleh tengok dia ada dekat tepi ni. Cikgu boleh Okay, macam cikgu tengok reading list ni cikgu boleh tambah add current tab. Dia ada cikgu boleh tengok uh, apa-apa yang cikgu boleh add dekat bahagian ni sebenarnya. Okey, selepas itu, selepas panel itu adalah kita punya profile. Okey, kita punya profile untuk kita edit, kita punya profile. Contoh ni yang profile yang pernah buka dekat saya punya PC. Okey. Seterusnya three dot tu untuk customize and control con Google Chrome kita. Okey, kat sinilah setting untuk kita set kan kita punya Chrome ni macam mana. Contoh ini adalah managed by MOE. Saya punya education punya email lah. Okay so ini ada selections of apa task-task yang kita nak laksanakan. Okay. Contoh dekat setting ni lah. Semua ada kat sini. Okay nanti nanti saya akan elaborate. Okay kita pergi pada task yang pertama tadi. Okay sebelum tu tengok sini. Okay, dekat bawah daripada bags and go uh, go forward tu dia ada apps. Bila cikgu tekan contoh kalau cikgu tak tekan tak tekan new tab ni, cikgu tekan apps kat sini pun dia akan naik, naik selections of apps ataupun features yang ada pada Google Chrome kita tu. Ada Web Store, Google Drive, Docs, Sheet, Gmail dan sebagainya ada dekat bawah tu selection. Okay. So, task kita tadi, kita cari satu artikel kan? Kita cari sesuatu yang menarik. Contoh saya, cikgu kimia. So, saya nak cari periodic table. Okay, saya cari periodic table. So, saya search for periodic table and then saya tengoklah dekat bawah tu. <coughs> dekat bawah tu akan ada maklumat-maklumatnya. Okay, macam saya cakap ini, all ni untuk semua. Image kalau saya nak gambar predictable tu saja news mengenai predictable mana tahu dia jumpa elemen baru ke dia akan ada dekat news tu lah maksudnya ada saintis temui elemen baru dalam predictable so dia akan masukkan dekat situ video mengenai predictable, the explanation dia dan sebagainya more pun dekat sini kita boleh pergi dekat book, flight, finance dan uh, dekat sini kalau flight ni maksudnya dia mungkin detect predictable ni sebagai tempat Maksudnya betapa universalnya sesuatu perkataan bila kita tekan pada omnibox tadi untuk kita search Okay so contoh saya dah tekan predictable kat sini So saya pergi cari artikel yang menarik minat saya Okay cari-cari turun bawah saya nampak oh predictable wikipedia So saya pun buka predictable wikipedia Okay so kat sini dia explain lah mengenai predictable. Okay sekarang oh saya rasa menarik predictable ni. So apa yang saya boleh buat? Saya nak bookmark untuk menjadi bahan bacaan saya nanti. Okay so caranya cikgu bawa je cuser cikgu pergi dekat box kat atas tu dekat bahagian ujung sebelah kanan dia. Dia ada book bookmark di step. Okay just simply click dia akan naik pop up macam ni lah. So dia naik pop up. Cikgu boleh pilih folder. Okey, contoh tadi saya nak folder classroom resources. So saya tekan je, dia akan naik macam ni and then saya tekan new folder under bookmark bar. So saya tulislah classroom resources. Okey, classroom resources and then saya just simply click save. Okey kalau cikgu perasan dah naik folder dia pada saya punya bookmark bar dekat atas tu dekat bookmark bar tu dia ada tulis lah classroom resources cikgu boleh tengok contoh bila saya klik classroom resources dia akan naik lah link untuk predictable dash wikipedia okey itu task yang pertama tadi okey contoh kita kembali balik saya nak cari gambar predictable tadi so kita gunalah button back tadi okey sila guna button back go back And then contoh saya nak image yang predictable yang ada common license <coughs> Creative common license, okay Yang maksudnya approved by Google lah untuk kita gunakan secara percuma Maksudnya dia takkan affected dari segi kena charge dengan orang lain Dan sebagainya Okay so contoh kat sini ada gambar-gambar jodoh ada berkala yang kita boleh gunakan dalam pengajaran kita. Kita nak print out bagi pelajar ke dan sebagainya. Okay. Itu tas yang pertama daripada saya cikgu. Ada apa-apa soalan mengenai tas pertama tu cikgu boleh naikkan saja nanti di akhir saya punya slot saya akan jawab. Okey kita pergi kepada tas yang kedua. Okey tas yang kedua tadi kita per, uh, kita perlu buka web store. Okey bila kita buka web store apa yang kita perlu buat? <coughs> kita Bookmark webstore tersebut Dan kemudian Selepas kita bookmark webstore tu Kita tak nak ada perkataan Pada ikon webstore itu So caranya Kita just simply delete je uh, Dia punya Nama dekat situ Okay kan dia akan naik pop up kan Bila kita tekan star shape tu tadi So bila dia naik pop up tu Cikgu boleh delete je dekat bahagian name tu Biar dia blank So bila dia blank Dia akan ada ikon sahaja Okay so cikgu nak folder tu nak save dekat mana contohnya. Okay kemudian contoh dekat gambar bawah sekali. Okay maafkan saya saya patutnya pergi dekat yang lebih besar kan. Saya dah explain yang kecil. Okay contoh cikgu tengok kat sini ada dua cara kita nak pergi web store. Sama ada kita search dalam kita punya Omnibox ataupun kita tekan new tab tadi. Kita tekan new tab je dia akan naik naik tempat ni. Kalau kita guna kalau kita guna kita punya new tab email MOE dia akan naik macam lah bila new tab dia. Okey sebenarnya kita boleh tukar juga tapi new tab dia akan naik apps-apps yang under Google ni yang kita selalu gunalah frequent use ataupun kita boleh tekan button apps dekat bawah go back dengan front tu uh, forward tu. Okey seterusnya bila kita dah search web store dia akan naiklah aa uh, web page untuk web store tu. So bila naik web page untuk web store, kita tekan je star untuk kita bookmark. Okay. Seterusnya kita pergi lepas kita dah tekan bookmark tu sebab kita nak letak pada folder bookmark bar kan. So kita just simply tekan done and then dia akan naik lah gambar ikon macam ni. Contoh, kalau cikgu tak delete, uh, tak blankkan bahagian nama tadi. Contoh blog yang saya save ni, Salam Sejahtera, Tanda Seru Assalamualaikum. Cikgu akan nampak macam itulah, nama dia panjang. Dia ada ikon blog tersebut. Tapi, dia still ada nama dekat situ. Okay. Sebab kita dah kenal ikon untuk webstore kan. So, kalau tak ada nama pun kita tengok ikon tu, kita dah tahu itu adalah webstore. Contoh ikon lain yang kita boleh buat, YouTube. YouTube, simbol YouTube kita dah tahu. So, kita just simply kita just simply save dia tanpa nama. So, akan ada ikon saja di situ. Okay, saya teruskan dengan practical cara nak buat dia. Okay. Kita pergi juga, sama juga tadi, saya tekan new tab. Contoh saya nak search. Okay, dia ada tiga cara. Sama ada cikgu tekan apps, dekat show apps ni ataupun cikgu tekan new tab. Cikgu tekan new tab dia akan naik ataupun cikgu just simply search pada Omnibox tu. Cikgu search lah contoh saya nak search pada Omnibox. Web store saya tulis. Web store. Okay web store Google. Saya search je web store dia naik lah Chrome web store kat situ. Dia akan naik juga sebenarnya tengok dia cakap kat situ about 616000 result in 0.49 second. Tengok berapa banyak maklumat yang ada. Ya, yeah, cikgu, cikgu boleh cari pada portal delima juga sebenarnya untuk ini. Okay, so kita boleh tengoklah list berkenaan uh, dengan web store ni kat sini. Semua maklumat berkenaan web store ni ada kat sini. So, Cikgu boleh simply terus tekan je. Kita dah jumpa web store kat sini. So, once cikgu tekan, cikgu akan nampak preview macam ini. Ini adalah Chrome web store. Okey, apa fungsi Chrome web store ni? Okey, Chrome web store ni sebenarnya dia ada dua fungsi utama yang dia letakkan dekat sini. Okey, kalau macam cikgu tengok di sebelah kiri tu, dia ada extension dan juga themes kat situ. Dia ada untuk cikgu. cikgu uh, dua benda lah. Dua benda untuk cikgu laksanakan melalui uh, Chrome Web Store ini. Okey contoh saya kal nanti tas ketiga kita akan tengok untuk extension ya. Okey untuk Chrome Web Store ni kalau cikgu tengok dia ada berkenaan extension dia dah kategorizakan. Dia ada all kalau cikgu nak tengok semua extension. Kalau extension mengenai accessibility cikgu boleh tekan je accessibility dia akan naiklah list of extension berkenaan tu. Okay. Okay tapi kita kita tak nak sentuh yang itu lagi. Sekejap lagi kita masuk task tiga kan. So kita nak bookmark page ini sahaja dahulu. Okay so caranya cikgu just ke box omnibot kat atas tu cikgu nampak button star tu cikgu klik okay dia naik pop up macam tu bookmark edit okay cikgu pilih contoh tadi saya dah save Uh, berkenaan predictable tadi pada classroom resources kan sekarang saya tak nak, saya tak nak dia ada dalam folder tu, cikgu just simply tekan je dia pergi pada tempat lain, contoh dia ada kat situ selections of folder, saya nak dia letak pada bookmark bar, so saya pilih lah bookmark bar, ok lepas tu tadi task tasknya minta, kita nak icon je, kita tak nak gambar Eh kita tak nak nama dia, so kita delete lah nama dia So cikgu just simply tekan done je Edit lah dekat sini Macam cikgu dapat lihat dekat sini Kalau saya zoom in kan Oh zoom ni dia zoom pada web page je maaf Okay Kalau kat sini cikgu boleh nampak lah Sebelah classroom resources tu Dia ada Chrome Web Store ni yang yang ikon saja. Contoh saya nak alih dia lah. Saya nak letak sebelah ikon ni. Okey, ni ada ikon GCE. Saya just label GCE je. Sebab walaupun ikon GCE tu saya, saya dah familiar sebab dah ambil exam kat situ dua kali tapi saya still nak label dia GCE. Okey, dia ada ikon YouTube. Okey, dia ada ikon ni bookmark ni. Chrome bookmark saya letak kat sini juga untuk buka untuk semua dia ada juga yang folder sebelum ni ada bookmark untuk lebih lagi. Okey, task yang kedua selesai. Okey, task yang kedua selesai. Kita teruskan kepada task yang ketiga. Okay, terima kasih untuk soalan-soalan cikgu tu. Nanti kita go through eh. Kita go through. Saya takkan jawab semua sebab kita nak bagi pada slot seterusnya juga kan. Kita boleh simpan dan tanya. Kalau boleh ada GEG lain juga yang ada pada ruang komen tu boleh juga. Tolong nyatakan jawapan-jawapan tersebut. Okay, kita tengok eh. Task yang ketiga. Task yang ketiga adalah kita buka Uh, Chrome web store. Okey, ini ada preview kecil-kecil ni. Saya ada buat preview yang besar. Okey, kita buka Chrome web store. So kita pilihlah bahagian extension sebab kita nak install extension kan. So dekat sini kita pilih bahagian extension, just simply write nama extension yang kita nak cari tu. Contoh saya nak guna tadi dalam task tersebut Google Arts and Culture simply type the words google arts and culture and then kita tekan enter so bila kita tekan enter dia akan pergilah kepada apps tersebut so bila dia pergi pada apps tersebut sebenarnya dia ada list of apps yang berkaitan dengan google arts and culture yang kita search tadi okey tapi ni sebab saya dah pilih dah google arts and culture so bila saya pilih saya tekan je add to chrome dia akan naik pop up macam ni okey pop up macam ni dia dia tanya kat situ okey add to chrome nak add dia bagi tahulah apps ni boleh buat apa dia cakap replace page when you see opening new tab and then read the icons of the website you visit dan sebagainya ada kat sini okey kita just simply ya yeah, terima kasih cikgu Zulaika berkongsi tentang tentang apa bookmark yang cikgu letakkan pada cikgu punya Chrome bagus terima kasih cikgu okey kita boleh tekan je x extension and then cikgu just lepas tekan add extension dia akan dia akan terus uh, auto enable untuk kita punya chrome. Kita dah boleh guna dah extension tersebut. Okey ini yang, seterus, page yang seterusnya ni bila kita nak check extension tu sebenarnya kita nak uh, dia masih disable ke dia dah enable ke Uh, kita nak remove dia macam kita dah macam eh tak nak tak nak guna dah lah uh, apps ni kita nak remove dia. Okey caranya cikgu pergi dekat three dots yang saya cakap berkaitan dengan setting tadi dia adalah selection, dia ada new tab, dia ada new window Okay, cikgu tahu kan new tab kita buka tab baru. New window ni dia buka another window yang bukan pada window yang sama. Okay, dia ada history, dia ada download, dia ada bookmark. Okay, bookmark pun ada kat sini lagi walaupun dia dah ada kat situ. Sebab kat sini bookmark yang lebih luas lah. Okay, ni kita boleh zoom kalau cikgu macam pakai spek tak nampak kan. Kita boleh zoom in, zoom out. Okay, dia ada function print. Dia ada function cast ni maksudnya kita nak macam share screen, mirroring dan sebagainya. Find, control F ni. Okay, kita pergi pada more tools. Okay, more tools ni bila cikgu... Cikgu just macam letak cursor dekat situ je. So dia adalah naik sebelah kiri dia tu Dia ada save as a page, create shortcut Dia ada name window, dia ada clear browsing data And then dia ada extension dan juga task manager So kita nak tengok extension tadi kan So kita just simply click extension So dia akan naiklah listing of extension yang ada pada Chrome ni Okay, Chrome saya lah ni yang listing extension yang ada pada Chrome MOE saya So ini yang saya install tadi Google Arts and Culture. So adalah dekat sini. Dia ada details. Bila kita tekan details tu so dia akan ada information on regards of apa ni Google Arts and Culture lah berkenaan dengan Google Arts and Culture. And then kita, dia ada juga button remove cikgu. Bila cikgu dah macam oh tak naklah guna dia macam functionless. Dia tak dah tak berguna untuk kita. So kita boleh remove dia. Kalau nak add balik nak guna boleh juga. Tak ada masalah cikgu. Bulan kali add ataupun remove pun tak ada masalah. Okay, button yang di sebelah kanan tu, kanan pada Google Arts and Culture tu, dia ada macam light blue dengan dark blue tu. Bila cikgu tekan yang macam bulat dark, dark blue tu sikit, cikgu tekan dia akan jadi light grey kan. Bila dia jadi light grey tu maksudnya dia disable. Okay. Okay dia disable. Lepas tu kalau cikgu tekan untuk enable macam ni lah dia akan show Okey, kita teruskan kepada kita punya task. Okey, kita teruskan kepada kita punya task ya. Yeah. Okey, ni yang saya search tadi. Saya just simply. Okey, kita dah buka web store tadi. Okey, saya cerita sikit berkenaan web store. Tadi saya dah bagi tahu dah overview okey web, web store kita ni secara tak langsung dia akan link dengan kita punya email MOE kalau kita buka pada profile MOE lah. Okey so dekat atas tu dia ada link uh, dengan MOE kita punya profiles. Okey and then kat atas ni kalau cikgu klik sendiri pada Chrome web store perkataan dia tu dia akan reload pada page ni jugalah. Okay, so dia ada button uh, search box. Dekat situ kita nak search apa-apa dalam dalam store ni, dalam Chrome Web Store. Okay, so dia ada extension, dia ada juga theme dekat situ. Okay, yang kita nak fokus tadi adalah untuk extension. Contohnya saya nak install extension, extension apa yang tak ada kat saya ni. Okay, Google Translate dah ada. Saya install small PDF tadi. Saya cuba guna extension lain ya yeah. small pdf Okey, saya tengok okey dia akan naik macam ni lah bila cikgu tekan search small pdf dia akan naik dekat bahagian tepi tu cikgu boleh tengok oh rating dia ada rating 5 star 4 star and up dan sebagainya cikgu boleh tengok rating untuk apps tu apa function dia dia ada explanation juga contoh saya dah nampak bila kita tekan extension tersebut Cikgu turun je ke bawah dia ada list of extension yang kita boleh install yang berkaitan dengan apa yang kita search tadi. Okey, kat sini dia ada Small PDF, dia ada PDF Toolbox dan juga Zoom PDF, Edit and Convert PDF. Okey. So contohnya saya berminatlah dengan Small PDF ni. So saya klik pada Small PDF. So dia akan naik preview macam ni. Oh dia kata ada berapa user ni? 3000 ni. Lebih ni. Tiga juta ke? Banyak kosong dia ni. Okey so dia dekat sini pun dia ada maklumat berkenaan uh, macam kita tak puas hati. Kita nak baca. Kita tak nak terus install pada kita punya Chrome. Kita nak baca dulu dia ada maklumat mengenai uh, extension ini. Dia ada privacy practice review kalau cikgu nak tengok dulu. Eh review dia okey ke tak? Sebenarnya extension ni kita boleh baca dekat bawah tu. Dia ada komen lah. Tengok dia ada komen daripada user review yang pernah menggunakan apps ini. Okey contoh saya tekanlah untuk kita installkan uh, extension ini pada kita punya Chrome. So cikgu just simply tekan add to Chrome. So bila cikgu tekan add to Chrome, sama macam tadi dia naik pop up. So naik pop up dia bagi tahu apa kemampuan semua PDF ni dia kata dia boleh membaca dan menukar data daripada semua website dan dia juga akan display notification. Dia akan bagi notification kat kita. Okay, kita just simply click add extension. Okay, dia akan jadi naik checking and then cikgu just tekan add extension. Okay, kejap. Dia mungkin berat sikit produktiviti dia. Okay, once cikgu tekan extension tu sebenarnya, okay, dia akan naik pop up macam ni. Pop up dekat atas yang tadi saya kata list of extension yang kita guna dekat atas tu. Dia akan naik. So, dia tulislah semua PDF. Edit, compress dan juga convert PDF has been added to your Chrome. Use the use this extension by clicking on this icon. Dia bagi tahulah kalau kita nak guna kita boleh simply click on the icon. Okay. So dia akan naiklah pop up dia. Okay. Contoh kalau kat sini. Contoh saya pergi dekat extension tadi saya nak guna. Saya klik lah extension semua PDF tu. So dia akan naik macam ni pop up kecil yang berkaitan dengan fungsi small PDF ni. So contoh saya nak compress file ada kat sini convert PDF to PowerPoint. PowerPoint to PDF, uh, JPG, gambar kepada PDF, PDF kepada gambar, Excel to PDF Semua dia ada, fungsi dekat sini cikgu boleh carilah Untuk mergekan PDF, mergekan words, untuk rotate, untuk tambah sign dekat sini Okay, dia ada function-function kat sini Nanti cikgu cuba selongkar dia, cuba explore, okay Okay, so selepas kita dah add, kita dah tahu dia ada kat situ Kita dah tahu dia dah enable tapi kita tak puas hati selagi kita tak tengok pada listing information dekat yang ting yang lebih besar tu kan okay so kita pergi dekat three dots tu yang dia boleh digelar sebagai burger shape juga tu so cikgu pergi je pada more tools macam yang sama okay once cikgu pergi dekat more tools <coughs> cikgu pergi cari words extension dan cikgu just simply click extension Okey, dekat sini akan adalah listing of extension yang ada pada saya punya Google. Okey, Chrome X yang automatic extension ada kat sini. Contohnya, calculator, doc, Google drawing, dia ada Google form. Yang ni extension yang automatic ada pada, eh, Chrome X yang automatic ada pada kita punya uh, kita punya Google, Google Chrome lah. Okey, Okay, apa yang ada bila kita tekan word extension tadi, dia ada kat sini perkataan developer mode kan? Okay, ni ada perkataan developer mode. Dia ada juga box untuk kita search extension yang kita install dan dia ada word extension dan juga burger shape dekat ujung tu. Macam three lines tu kan? Dekat ujung tu, dia ada kat sebelah kiri dia, dia tulis main menu. Okay, So bila cikgu klik kat situ sebenarnya dia ada word extension untuk cikgu view semua extension yang cikgu install Dan dekat sini ada keyboard shortcut Okay keyboard shortcut ni sebenarnya adalah untuk kegunaan cikgu bila cikgu nak shortcutkan extension yang cikgu guna Okay Okay ini keyboard shortcut contoh saya klik Okay cikgu boleh nampak kat sini listing of extension yang saya ada Lepas tu dekat sini not set not set maksudnya uh, activate the extension maksudnya bila saya nak menggunakan shortcut melalui keyboard maksudnya kita nak tekan-tekan je kita tak nak macam bawa kursor pergi dekat situ klik dekat situ satu-satu kita tak nak kita nak just simply just simply klik button pada kita punya keyboard boleh cikgu cikgu boleh boleh terus a uh, key in cikgu punya keyboard dekat situ. Dekat mana yang cikgu nak tekan? Okey. Okey. Sebelum tu. Tadi task tiga sebenarnya dah selesai eh. Sebab kita dah install kan? Sebab kita dah tengok kita punya extension tadi. Kita dah install. Okey. So dekat sini cikgu boleh tengok extension yang saya ada. Contoh tadi extension small pdf tadi saya cari. Okay, saya carilah small pdf yang saya dah install tadi. Okey, di bawah sekali. Okey, dia ada dekat situ small pdf. Saya nak activate dia macam mana dia tanya. Sama ada saya tekan button pada listing listing extension kat atas tu ataupun saya tekan activate extension ni dengan menggunakan keyboard yang saya nak. Okey, caranya cikgu just simply klik lambang pensel kat situ. So klik je lambang pensel And then dia akan naik untuk kita type a shortcut. Okay. Okay. Bukan kita nak type satu-satu naik je. Control Y. Tak. Bukan macam tu. Cikgu just simply click pada cikgu punya keyboard. Contoh saya tekan control. And then uh, activate the extension. Saya nak untuk small PDF kan. So saya nak P. Control P. Saya tekan kat situ. Sebab PDF kan saya nak relate kan dengan dia. So contoh kalau cikgu macam dah pangkah ni, cikgu dah keluar. Cikgu kata, tiba-tiba cikgu jumpa satu artikel dia dalam bentuk PDF. Cikgu kata eh nak edit lah artikel ni tapi tak boleh sebab PDF. So cikgu nak convert kepada uh, kepada Word. So caranya cikgu dah ada button shortcut tadi. Control P. Okey dia akan terus naik once cikgu tekan. Saya tak perlu menggunakan kiser bawa ke atas dia akan terus naik pop up untuk extension yang cikgu gunakan tadi. Okey. Okey, extension extension yang saya ada pun extension yang biasalah. Selalunya once saya install extension saya akan delete. Dia bukan berkenaan macam space untuk extension tu terlalu kurang dan sebagainya saya tak nak rasa macam terlalu crowded so saya install extension bila saya perlu menggunakan extension tersebut sebab tak ada masalah dari segi uh, dia punya drive lah maksudnya dari segi dia punya storage dan sebagainya extension ni sebab dia build up in the Chrome itself lah okay so itu task ketiga daripada saya okay lastly Okay ni adalah extension-extension yang saya pernah guna sendiri Okay antara suggestion extension daripada saya adalah semua PDF tu sendiri Sangat membantu saya Kalau contoh saya jumpa soalan orang yang dalam bentuk PDF kan Saya nak buat soalan chemistry Nak type sendiri macam mengambil masa So kita boleh copy and then kita just uh, susun semula soalan tersebut In the right way dan juga bagi bab-bab yang berkenaan lah sebab kita dah silibus baru kan KSSM kita kena uh, tukar soalan tersebut menepati kehendak. Okey, so ini a uh, small PDF untuk convert screen castify ni untuk kita record video. Sangat menarik sebenarnya kalau macam kalau saya PDPR, saya ada tugasan tertentu, ada khusus dan sebagainya, saya akan guna screen castify lah untuk record saya punya pengajaran dan saya kongsikan melalui video sahaja. Okey, insert learning ni adalah untuk interactive learning ya. Interactive learning untuk kita punya hari ni. Uh, contoh kita pergi pada web page apa-apa, cikgu-cikgu. Kalau kita tengok web page tu terlalu page tu terlalu wordy. Kita nak guna insert learning ni dia ada function untuk highlight, dia ada function untuk cikgu circlekan uh, <coughs> circle words yang cikgu nak dan sebagainya. Kami pun sama juga, dia interactive learning bila cikgu buka page dan sebagainya untuk menanda pun boleh. Okey, itu sahaja daripada saya. So, setakat ni cikgu-cikgu boleh tanya soalan lah. Cikgu Baizura boleh naikkan soalan. Okey, okay. maaf Lalu. kalau saya terlalu laju ya. Saya macam mengejar-mengejar ni. <laughs> Okey baik terima kasih pada Cikgu Wazir. Okey tapi saya, saya rasa perkongsian Cikgu Wazir tu amat membantulah. Um, lah. Mungkin lepas ni cik cikgu semua boleh lah uh, apa ni susun balik cikgu punya chrome cikgu favourite tadi tu kan yang bookmark tadi mm -hmm. tu Uh, mm -hmm. kepada folder uh, kalau macam saya yeah, saya saya bookmark aje tak buat folder lah mungkin lepas ni bolehlah kita kita uh, cantikkan lagi lah kita punya chrome tu jadi bila kita open dia chrome kita tu cantik dan tak nampak banyaklah bahagian bookmark tersebut Ya yeah, okay? betul. Uh, ada soalan tak? Ya eh. Kalau tak ada soalan kita teruskan. Okey tak ada soalan kita teruskan ya cikgu Wazir boleh cikgu Wazir Ah, ya yeah, boleh boleh. Okey. Apa ada? Okey. Baiklah kita teruskan lagi webinar kita dengan bersama dengan Cikgu Muhammad Nur Arif Farihin bin Muhammad Rashid, Guru Bahasa Arab ISK Tengku Mahmud Iskandar II, Pontian Johor. Dipersilakan Cikgu. Terima kasih Cikgu Baizura selaku uh, moderator pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syrah sadri wa yasir amri wa ahlul uqdatan min lisani yafkau kawli amma ba' ha, ah, Jangan risau eh, bukan bukan tersilap channel eh ha, ah, Bukan saya nak buat majlis baca Yasin ni Saya nak tu juga Saya nak cerita pasal Google Chrome juga Baik, uh, hijau merimbun pohon cemara hingga tempua mencari makan sebelum kata menutur bicara salam dihulur takzim dipersembahkan laksmana berempat di atas pentas cukup berlima dengan gurunya bagai dakwat dengan kertas sudah bertemu dengan jodohnya jadi jodoh saya dengan cikgu-cikgu hari ini kita bertemu di dalam satu webinar optimize your chrome usage assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Baik, uh, saya teruskan dengan pengkongsian yang seterusnya menyambung kesinambungan daripada yang cikgu wazir explain tadi. Sebelum tu a uh, ada 70 orang yang tengah tengok. 71 orang tengah tengok kita punya webinar sekarang. Uh, mohon komen kawan-kawan dari mana uh, dari mana. Saya uh, Berasal daripada Terengganu Saya orang Terengganu Negeri-negeri orang beriman Tu pakai kopiah hari ni tau uh, Dan sekarang mengajar di SK Tengku Mahmud Iskandar 2 Pontian Johor okay. Ada tak cikgu-cikgu yang Perantauan macam saya Saya buka kopiah lah Takut orang confused lah Takut ceramah agama punya Ada tak cikgu-cikgu yang Merantau dari negeri lain ke uh, Mengajar di tempat lain Baik kita santai-santai je cikgu petang ni eh? eh. Saya pun santai ni saya minum ni. Ha, minum air je. Santai-santai boleh makan kerepek eh. Baik. Tanpa memanjangkan bicara saya terus kepada slide saya. Sebelum tu saya share slide saya kepada cikgu-cikgu. Okay. Okay. Baik. Baik, uh, tadi kalau cikgu Wazir tadi dia menggunakan ayat optimize up your Google Chrome usage. Sekarang ni kita nak boost up. Maksudnya kita nak lebih lagi, up lagi, step up lagi kita punya Chrome usage. Uh, objektif saya untuk webinar ni macam mana cikgu menggunakan Chrome ni untuk utilize Chrome untuk cikgu punya gerak uh, kerja cikgu lah sebagai cikgu sekolah. Untuk segala benda-benda yang online cikgu kena buat di sekolah. Baik, hari ini saya akan bercerita, oh ada daripada Kelantan, oh, 12 tahun dah duduk kat mana tadi, kat Johor ke? Kedah mengajar di Pagoh. Okey, okey. Tak apa. Kalau hmm. saya baca komen ni, tak habis saya punya ni nanti. Baik. Uh, sikit tentang saya, Muhammad Nur Arifah Nibi Muhammad Rashid. Saya mengajar bahasa Arab dan mengajar di SK Tengku Mahmud Iskandar 2, Pontian, Johor. Baik, perkara pertama yang akan saya sampaikan kepada cikgu nanti berkaitan dengan tab function. Ada dah tadi sedikit yang cikgu wazir dah terangkan. Saya akan terangkan lebih lagi. Sekilas pandang cikgu, bookmark, add tab to group, pin a tab, mute tab, drop down. Ha, yang kedua ni, add tab to group ni dia ada dua. Satu group, satu folder. Benda yang berbeza cikgu-cikgu. Baik. Seterusnya saya akan ceritakan berkaitan dengan advanced feature uh, macam mana kita nak gunakan filter uh, kita nak uh, cari gambar yang tak kena bayar uh, ada gambar yang kena bayar kan? Seterusnya kita nak cari maklumat menggunakan gambar yang ketiga saya akan ceritakan sedikit sedikit berkaitan Chrome Web Store ada team ada extension uh, dan ada extension shortcut yang mana Cikgu Wazir dah explain juga tadi tapi saya akan explainkan apa extension yang saya guna. Yang keempat saya akan terangkan tentang Omnibox, Magic Function. Saya akan ceritakan antara yang menarik Lucky Draw, ada Flip a Coin, ada Roll a Dice. Terbaik Cikgu Arif dari Besok. Ya, saya orang Besok Terengganu. Orang Besok ni dia tak dekat Terengganu, dekat Kelantan. Cikgu Benny suka sangat color tu, color Google. Ah, ini saya cari kat slide man mania je cikgu. Nanti cikgu ambil je masukkan ke dalam uh, ni. Seterusnya Chrome tip and trip ada move tab. Tab-tab yang kat atas tu kita nak movekan sekaligus. Close tab to the right. Macam mana tab kita yang banyak tu kita nak tutup sekaligus. Kemudian macam mana tab folder kita tu yang kita bookmark tu. Macam mana kita nak buka sekaligus. Contohnya folder RPS Segala yang berkaitan dengan RPS kita, kita buka sekaligus Seterusnya, open specific pages on startup uh, Setahu saya, delima tak boleh Kalau yang peribadi boleh Keyboard shortcut sebaik sedikit Picture in picture uh, Ini function dekat YouTube Function Chrome yang kita boleh guna untuk YouTube Dan yang terakhir, Chromecast Oh, belum terakhir lagi Ada guest, guest mode dalam Chrome pada web page shortcut, Gmail profile shortcut dan import bookmark. Ha, banyak je gue. Eh. Nanti kita akan pergi satu per satu. Slow and steady. Boleh minum air, boleh minum kopi, boleh makan coklat, boleh makan apa-apa. Santai-santai je kita petang ni cikgu. Boleh? Okay, kita terus kepada Chrome feature yang saya nak terangkan. Jom kita cuba try test. Baik, yang pertama. Boleh tak setakat ni cikgu? Boleh tak setakat ni? Okey ke setakat ni? Kalau okey boleh komen. Saya nak tengok okey tak okey speed saya bercakap. Ah, ha, line saya okey ke tak? Kamera saya okey ke tak? Muka saya nampak handsome ke tak? Ah, ha, boleh komen eh. Baik, yang pertama saya nak cerita tentang bookmark. Okey. Macam mana cikgu nak guna bookmark untuk cikgu punya apa ni? Sebagai seorang gurulah. Okey. Yang pertama saya nak tunjuk uh, kita boleh bookmark di menu guru. Yang pertama kita boleh bookmark ini nak memudahkan kita cikgu kita bookmark buku teks digital. Uh, nak buat RPH mesti nak kena tengok buku teks kan? Uh, buku teks tak semua cikgu dapat. Kalau dapat pun dah hilang. Ha, uh, so carilah kat sini. Macam biasa tekan butang star add bookmark. Saya nak letak kat bookmark bar je dulu. Dan okey, Dia ada kat sini. So setiap kali cikgu buat RPH Saya tunjuk contoh RPH saya Cikgu sambil-sambil buat RPH Sambil-sambil buat RPH Cikgu boleh terus boleh rujuk sebelah ni ha, Buka je tadi buku tag tadi ha, Kat sini pun dah ada Buka je buku tag RPH Sambil-sambil buat ha, Ini RPH sekolah saya tu Kita orang pakai Google Form ha, Lepas tu dia auto masuk ke drive ke Google Drive setiap cikgu Boleh komen tak sekolah cikgu pakai RPH macam mana? Tulis Buku ke? Pakai file lagi ke? Ataupun uh, uh, RPH online guna Google Form ke? Upload dekat Google Classroom ke? Boleh komen tak? Baik, yang seterusnya Ini yang mungkin ada yang pernah tengok Dan tak pernah tengok uh, Jangan terkejut eh Segala tab yang dekat atas yang kita buka Ini cikgu-cikgu kita boleh groupkan dia Bukan folder Kita groupkan dia Contohnya saya ambil yang webinar ni Saya right click Macam biasa right click Tak pernah ada left click Okay right click Satu, dua, tiga Yang ketiga Add tab to the new group Haa ah, ini function dia Add tab to the new group Oh ERPH Oh hard copy masih file lagi Sekolah mana tu eh, 2021 ni Baik Okay, nampak tak name this group? Katalah saya nak buat webmina. Okay, webmina. Ini bahasa untuk webmina kan? Saya buat warna merah. Okay. Dia akan jadi ke atas ni cikgu jadi webmina punya uh, group. So saya tarik segala bahan webmina masuk dalam grup webmina. Uh, macam tu. Okay, kemudian saya nak buat sekali lagi. Saya nak buat grup lain pula. Saya add tab to group, new group. Saya nak buat grup RPH. Ah, uh, sambil sambil dengar minat tengok RPH kan buat RPH saya kalakan kuning saya masukkan segala benda ni ke dalam folder ke dalam group sorry yang bawah ni folder yang ke atas ni group okey jadi apa kepentingan group ni kepentingannya kepada cikgu cikgu tak pening tab yang saya buka ni apa apa dia ha, jadi bila kita masuk dalam group kita tahu uh, tab tu ah uh, okey kerja-kerja RPH oh yang ni kerja-kerja webina yang ni kerja-kerja pengisian right click tab tu ke oh ya yeah. right click tab kat atas tu ah uh, jangan klik kat bawah ni dia tak keluar klik kat atas je cikgu klik dekat atas baik bila dia duduk dalam grup macam ni kepentingannya contoh saya buka lagi yang cikgu biar bagi bagi nampak serabut saya punya kat atas ni saya buka yang Folder ICT saya, saya open. Kan banyak ni cikgu. Banyak kan kat atas ni kan. Bila kita guna tab group ni, dia memudahkan kerja kita cikgu tengok. Kita klik je dia jadi pendek. Klik je jadi pendek. So, jadi kurang lah kat atas ni. Ha, yang ini pun tak nak bagi serabut. Masukkan dalam group juga. Ha, kita buat group. Ini kerja-kerja uh, ICT saya. Buat folder ICT. Masukkan. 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 So saya pendekkan juga kan nampak tu Webmina RPH ICT Mantap Tersusun orang tengok pun Uish mantap lah ha, Tapi bila buka ada ha, Adalah kat dalam tu Adalah kat dalam tu Okay Setakat ni okay ha, Tarik je drag je ha, Betul Cikgu imah Baik yang seterusnya Kita nak ha, Tak apa yang ini saya buat last Seterusnya kita nak mute tab. Okey, saya buka yang ini. Ada web video web, ni eh. Be a dog of Google Doc. Klik video ni play. Okey. Sini kat ibu. Unmute site. Ha. Cikgu ada. boleh mute site. Ha. tengoklah kat sini cikgu. Nombor berapa saya tak ingat ni. Bawah pin ni ada mute site. Ada unmute site. Okey. Segala site. Contoh cikgu buka page kan, cikgu cari RPH ke bahan-bahan ke Ada setengah page, setengah tab tu dia ada bunyi So bunyi yang tu dengar, YouTube dengar, lagu cikgu, cikgu dengar So cikgu boleh tutup Menggunakan right click kemudian cikgu mute side So tak dengar lah cikgu Okay ha, Ada cikgu yang dah tahu Ada cikgu yang tak tahu, bagus lah tu cikgu Hafiz Abdul Ghani, wow baru tahu Ha ha Selama ni mungkin dia off speaker je kot. Okay. Tak apa. Seterusnya kita ada option. Kalau cikgu perasan dekat atas ni ujungnya ada satu button. Macam lambang play cikgu. Ha, ini bukan dia buat saya saja cikgu. Bukan hiasan. Cikgu klik button atas ni. Dia ada function dia. Ha, Rupa-rupanya kat sini dia tunjuk open tab. Tab-tab cikgu yang tengah open. Dan tab yang baru saja cikgu tutup. So kalau ke atas ni, cikgu nak cari open tab, cikgu macam pening kan. So cikgu tengok sini lah, dia keluar detail. Portal rasmi, buku tag. Yang kat bawah ni pula, kepentingannya kepada cikgu, cikgu, telu, cikgu tertutup page-page uh, yang cikgu buka tadi. Cikgu tengok sini lah, yang baru tutup tu. Oh ni, oh, oh, ni. cari pasal Najib Razak tadi, okay. Uh, tengah buat slide webinar tadi. Ah uh, macam tu. Okey. Baik. Seterusnya, uh, yang ini kita panggil drop down lah. Saya panggil drop down. Saya tak tahu nama dia apa. Sebab kita ni kadang-kadang kita bagi nama sendiri baru kita lebih ingat. Seterusnya kita nak pergi kepada filter. Uh, berkaitan dengan Google Search. Saya dah buat kat sini cikgu. Cikgu tengok kat atas ni saya ada Spotify, ada email saya, ada calendar. Ada sini Google Search. Senang cikgu. Tak perlu cikgu nak pergi type Google search, Google ke apa ke. Buka. Okay, sekarang ni saya nak tunjuk option filter. Kita nak filter maklumat yang kita nak cari. Saya nak cari tentang Tun Mahathir. Ini contoh je cikgu eh. Tak ada kaitan dengan apa-apa eh. Okay. Tun Mahathir. Okay. Ini segala info berkaitan dengan Tun Mahathir. Okay. Sekarang ni kita nak filter kita nak uh, tapis lagi maklumat yang kita nak tu kita boleh klik sini cikgu nampak ha, tool ni tool ni okey klik tool kemudian sini dia keluar dua dua filter satu anytime satu all result okey anytime contohnya cikgu tengok satu bulan eh ya. ada sejam lepas 24 jam minggu ni sebulan ni setahun ni ha ya. kata lepas 24 hour ada ha, keluarlah 10 jam lepas, 9 jam lepas. Kalau cikgu nak tengok yang terkini, sejam lepas. Ha dia ada. Ha 41 minit lepas ada Astro Awani, 5 minit lepas ada. Ha. Nampak tak cikgu? Filter ni. Yang sebelah ni all result ni all result ataupun kenapa dia tak nak keluar? Okay all result ataupun satu lagi verbatim, kalau cikgu tekan, cikgu boleh cuba sendiri. Dia tak tahu kenapa dia tak nak keluar. Verbatim tu yang ada tulisan sahaja. Kalau all result tu dia pasal ada video, ada image, semua kat situ. Okay. Saya clear balik. Baik. Seterusnya kita nak cari image dengan usage right. Kita carilah juga gambar Tun Mahathir. Kita klik image. Kemudian cikgu-cikgu. Sama juga cikgu filternya klik tool juga. Click tool. Ha, kat sini kita boleh filter. Size dia. Nak size apa? Size gambar tu jenis size lah. HD tak HD. Color. Katalah saya test yang color ni. Saya nak black and white. Ha, nak buat poster black and white. Dapat yang black and white. Jenis. Ada clip art. Ada line drawing. Ada GIF. Masa macam tadi juga. Ha, 24 jam ni. Boleh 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 ni. Usage right ni. Saya rasa Cikgu Aziz dah explain tadi. Uh, creative common license dengan commercial. Creative ni yang free, commercial yang berbayar. Baik, uh, yang seterusnya. Setakat ni boleh? Okey. Petang-petang ni. With World Hug. Uish, bahaya ni. Oh, saya punya kerja ni pun uh, extension cikgu. Ha. Saja masa dengan murid-murid bagi nampak menarik. Ha. dia buka mata, dia tutup mata. Okay. Baik. Cari je Q ke Ha. Baik. Yang seterusnya kita nak cari, kita nak cari maklumat. Biasa kita pakai type kan. Ini kita nak cari gambar menggunakan, eh, uh, uh, cari maklumat menggunakan gambar. Cikgu tengok kat atas ni Google search Tun Mahathir kan. Sekarang ni dia ada lambang kamera ni. Cikgu klik. Kemudian uh, boleh pakai image URL ataupun upload image. Saya nak upload image. Contoh yang cikgu pergi buat lawatan penanda aras ke sekolah PAK 21 ke sekolah TS ke cikgu ada ambil gambar cikgu tak tahu benda tu apa. Saya choose file. Saya ambil gambar ni. Apa benda ni eh yang saya ambil gambar tu? Nak beli kat mana eh benda ni? Oh rupa-rupanya benda yang saya ambil gambar tu traffic light PAK 21 Okey. Okey, ni YouTube ada, Shopee pun ada cikgu. So beli kat sini je kat Shopee. Ha. Kat Shopee pun ada. Ada tu keluarlah Shopee. Boleh. Okay. Ataupun kawan cikgu baru beli handbag. Kan dia beli handbag, dia post dalam grup WhatsApp. Cikgu nak tahu handbag tu handbag apa, mahal ke tak mahal, cikgu pun ambil gambar, masuk kat sini, upload image. Cikgu masukkan gambar handbag dia tu. Masuk-masuk. Ah, masuk. ha, tunggu jap je ya. eh. Ah, sambil-sambil tunggu kita boleh minum cikgu relax-relax. Okey, keluarlah gambarnya. Rupanya dia pakai bag coach cikgu. Ha, ambil kau. Ha ni, nampak tak bagnya? Keluar. Kak carousel ada. Tak tahu kawan kita yang jual cikgu. Kak carousel ni. Kawan kita yang beli tu, jual lah. Tak ada duit. Ha. Ada semua kat sini. Nah, semua dah ada kat sini. Baik. Senang ke cikgu guna cari menggunakan image Kepentingannya tu untuk kita cari uh, gambar cari maklumat berkaitan gambar yang kita tak tahu. Kita ambil apa benda-benda ni, kita tak tahu. So situlah kepentingannya. Seterusnya saya nak cerita sikit tentang team. Okay Kalau cikgu perasan team yang saya pakai ni ni traffic light package satu tadi kat Shopee, singgit setengah aja. Saya nak tunjuk a uh, berkaitan dengan uh, team. Ah, cikgu pergi ke profil cikgu. Cikgu pergi gambar pensel. Pensel ni customize lah. Oh sorry, sorry. Bukan kat sini cikgu. Sorry, sorry. Saya nak cerita pasal web store. Ha, ah, lama web store ni. Saya dah buat lama web store ni. Kat bawah ni pun boleh. Saya nak cerita pasal tema. Ah, cikgu kat, dekat web store dia ada extension, ada tema. Pergi tema. Okay. Team team. baik cikgu nak tukar ini untuk chrome je cikgu eh bukan untuk komputer oh, komputer cikgu katalah saya macam nak yang cerah-cerah sikit saya pilih yang ni high contrast internet ni kena sabar sikit. So add to chrome. So bila kita add to chrome, dia checking. Ah sambil-sambil tu kita minum sekali lagi. Internet lambat lagi. Okay dia dah berubah cikgu. Jadi cerah pula cikgu punya ni. Jadi menarik cikgu. So ikut mood cikgu. Mood hadiah cikgu. Kalau rasa nak yang cerah, cerah lah. Saya tak nak yang ni. Katalah cikgu gegel kan. Takkan pakai hitam macam saya ni. Gegel mesti pakai yang gegel punya. Ha, cikgu kan gegel. Kan kalau bila gegel pakai yang warna-warna pink ni. Ha, cikgu kan gadis walaupun dah umur 50 pun gadis. Kita pakai yang pink cikgu. Checking lagi kita minum air sekali lagi. Dah jadi warna pink cikgu. Ha, tapi tak sesuai lah dengan saya. Saya saya back balik lah. Baik. Seterusnya pasal nak buat, nak remove extension, nak enable, disable tu cikgu Wazir dah terang. Saya extension shortcut pun cikgu Wazir dah terang. Saya nak tunjuk lah saya punya extension. Ha, cute keza kan? Cikgu nak tengok kan keza saya yang tadilah. Tak keluar pula. Ha, keza ni yang uh, ha, matahari ni saya dah buat shortcut saya control L je cikgu dengan satu sekali tekan control L keluar saya punya cute kerja ni cikgu saya nak tukarlah saya nak tukar abu ha, bunga pula uh, ha, jadi bunga pula cikgu saya punya ni ha jadi bunga ha Ataupun kalau saya bosan-bosan, kalau cikgu cikgu saya gegel tapi favorite color black. Oh biasa. Biasa orang yang minat color black ni dia mestri sikit. Dia orang serius. Okay. Um, uh, kalau cikgu wazir tadi dia bagi extension yang macam uh, serious serius yang pendidikan kan. Saya kalau bosan-bosan buat kerja, buat mina, RPH semua ni. Saya just control G untuk game. Control G. Dia akan buka game saya cikgu. Ha. Uh, game online cikgu. Ha. Uh, saya ambil lah katalah saya main Flappy, Flappy Bird ni Boleh kejap dulu kita main game eh Main game online cikgu Game ni ha. Kalau kalah daripada nak hilangkan stres Jadi stres Ataupun satu lagi game ni Game klasik cikgu saya buka Di Zaman dulu-dulu kita main uh, ha, ni. Uh, ha, Yang kalau klik ada bom jadi bom tu cikgu kan eh? ha? Power pula petang ni Ah, ha, macam tu. Ah ha, itu ada GG pasal godan share macam mana nak buat extension shortcut tu. Saya rasa cikgu Wazir dah explain tadi kan. Ha, kalau belum nanti hujung nanti saya explain. Saya nak cerita benda lain dulu. Saya tutup balik. Ah ha, itulah extension saya eh. Termasuklah cute kezer ni. Saya nak tukar balik saya suka yang matahari control L. Kezer saya saya nak pilih matahari balik. Okay. Seterusnya so, saya nak cerita pasal omnibox. Omnibox yang inilah yang ISDMOE ni kosong ni. Okey, saya ambil yang kosong. Omnibox kita uh, nak tahu function-function yang cepatlah. Okey. Contohnya saya nak cari uh, pasal calculation, 4 darab. Nah, saya ambil contoh yang dah ada je. 4 darab 554. Kalkulator, cikgu. Lagi. Saya nak tutup ni banyak sangat. Lagi saya nak cerita pasal nak cari pasal timer. Timer online. Timer pun Google ada sediakan. Lagi kita nak cari pasal uh, ukuran 3 meter 2 feet. Ha, uh, 2 foot. Ha. Uh. Cikgu ada ukuran meter cikgu nak ubah kepada kaki. Berapa kaki. Macam mana nak shot dengan keyboard control tu cikgu Razdi. Nanti saya tunjuk cikgu. Tadi cikgu Wazir dah tunjuk caranya. Nanti saya tunjuk sekali lagi eh. Saya habiskan saya punya point dulu. Seterusnya kita nak uh, Flip a coin Dalam kelas Cikgu buat kelas Cikgu macam nak Pilih giliran lah. Sama ada kumpulan A dulu ke Kumpulan B dulu Cikgu just simply type Flip a coin uh, dia preparing, uh, preparing to flip okay, Dia ada kepala Dia ada echo Head and tail So saya klik flip again Okay Tail Katalah saya pilih echo Cikgu wazir pilih tail giliran untuk buat uh, slot hari ni. So, Cikgu Wazir lah mula dulu. Okay. Seterusnya, kita ada roll uh, dice. Ha, semua, semua auto keluar sebab saya dah pernah guna. So, bila kita klik roll, kejap di tengah loading lagi. Okay. Kita roll. Roll. Okay. Dapat tiga. Okay. Kita roll lagi. Dapat empat. Kita roll lagi. Dapat empat juga. Okey. Seterusnya convert currency. Katalah cikgu nak pergi melancong kan. Dah boleh melancong sekarang. Tiga ribu Malaysia ringgit to Singapore dollar. Okey. Tiga ribu Malaysia hanya sembilan ratus tujuh puluh empat ringgit. Enam puluh empat sen. Eh bukan ringgit ni. Singapore dollar lah. Okey. Boleh? Setakat ni Dan yang terakhir Yang ni saya rasa sangat berguna uh, Lucky draw ha, Lucky draw wheel ni Sangat berguna Untuk cikgu guna dalam kelas online cikgu Cikgu jangan kata PDPR dah habis Mana tahu tiba-tiba kita kena PKP lagi, PDPR lagi So function-function ni Boleh gunalah Katalah saya tambah nama Wazir Tambah Nama Arif Nama saya So dia auto masuk kat sini cikgu Cikgu boleh guna untuk main game dalam kelas uh, Pilih uh, permain, apa ni, pemenang Pilih pemenang cabutan bertuah untuk Untuk PIBG Okay, saya klik eh Saya klik, klik to spin Saya klik, okay Kita tengok siapa yang menang Kita tengok siapa yang kena Okay, ooh yang menang cikgu wazir Okay Baik. Nah. So bila dah dia dah menang, kita just remove jelah nama dia. Remove nama lah, Cikgu wazir Okey, Azil dah tak ada lah nanti dalam ni. Remove wazir Ah ha, ini ini tak slow ni. Baik. Itu berkaitan dengan Omnibox. Seterusnya saya pergi kepada Chrome tip and trick. Okey, Cikgu, Cikgu nampak tak kat atas ni banyak tab ni kan Cikgu? Sebenarnya Cikgu boleh uh, tab ni Cikgu boleh move satu-satu pun boleh. Sebenarnya kita boleh move together cikgu. Ataupun cikgu nak move by folder, by group macam ni. Kan? Okay. Ataupun cikgu nak move satu-satu. Ataupun cikgu nak apa ni cikgu nak move uh, cikgu pilih. Just klik uh, click control. Hold control. Lepas tu pilih. Ha, dua ni kan. Cikgu gerakkan ke depan. Okey. Ataupun dia tak tersusun cikgu. Kan dia tak tersusun kan. Bila dia tak tersusun, satu nak yang belakang. Satu nak yang tengah. Satu nak yang depan. Boleh. Dia boleh gerak, gerak sekaligus. Boleh gelak pula dah. Boleh gerakkan sekaligus. Ha, boleh gerakkan sekaligus. Oh banyak eh orang yang guna wheel ni. Untuk lelaki draw kebiru sekolah. Kebiru tu kelap pada kebajikan guru eh. Ada macam-macam nama. Uh, okay okey, okey. Setakat ni okey eh. Baik, seterusnya. Okey, cikgu. Yang ini biasanya kan. Yang ni saya nak tunjuk ni. Eh, gerak sini lah. Eh, betul lah. Okey. Biasanya kalau kalau tab banyak-banyak ni kan. Katalah saya buka yang DCTP Uh, saya buka yang ICT ni lah. Saya buka sekali lagi. Okay, biasanya kalau cikgu nak tutup, tutup tab-tab ni cikgu klik pangkah kan. Pangkah, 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 pangkah. Lambat cikgu. Kita ada cara cepat sebenarnya buka balik. Ataupun cikgu, cikgu nak pakai keyboard. Cikgu buat control W. Dia tutup je cikgu. Tutup satu-satu. Control W www. W. Tutup juga satu-satu. Okey. Tapi ada cara yang lagi cepat. Setakat ni okey ke? Saya tak syok sendiri ke? Oh, ramai betul lah eh, komen pasal will of name ni. Ha, boleh juga guna, uh, juga guna will of name tu untuk cikgu letak nama cikgu, nama suami cikgu, nama anak-anak. Buat kat rumah lah. Fun game lah. Siapa kena sapu rumah? Letak nama. Ha? kena pusing-pusing-pusing-pusing. Kena lama suami. Siapa kena basuh pinggan? Pusing, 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 kena nama suami. Kan menarik tu cikgu. Cikgu-cikgu perempuan boleh cuba eh. Okay, saya nak tunjuk macam mana cikgu nak tutup satu, dua, tiga tab yang banyak-banyak ni sekaligus. Satu klik je. Saya buat macam ni cikgu eh. Cikgu pergi yang paling ni. Maksudnya yang ke kanan tu semua, cikgu tak nak guna dah. Cikgu right click. Cikgu pergi paling bawah sekali. Close tab to the right. Bila cikgu klik ni, semua yang cikgu tak nak yang ke kanan tu tertutup. Sekali lagi saya tunjuk. Okay. Sekali lagi saya tunjuk. Cikgu right click. Cikgu pilih close tab to the right. Semua cikgu tak nak. Cikgu close tab to the right. Paling cepat guna alternate F4. Tutup semua tab sekali dengan browser. Jangan cikgu. Saya tengah webinar ni. Paling cepat lagi tutup plug lah cikgu. Bateri pun tak jadi, tutup plug. Menarik, senang nak decide task untuk pelajar. Betul-betul, ha, cikgu wazir. Baik, seterusnya tag folder. Atau bukan tag folder, bookmark folder. Okay. Bookmark folder, cikgu nampak tak kat bawah ni? Saya ada app. Canva ada, Quizzes ada, YouTube ada, ini Radio Sinar, ada Google Slide. Saya jadi ikon sebab saya dah tahu ni apa. Saya ada RPA, cikgu. Saya ada yang untuk GCE, saya ada task untuk GCE, ada untuk sekolah. Ha, sebab dia ada dua, saya admin untuk untuk SPP SPDPR sekolah, saya ada APDM sekolah punya admin untuk admin. Saya ada Google Studio untuk cek-cek gua hantar RTH ke tak. Lepas tu kita saya ada Google Studio, saya ada untuk trainer saya, saya ada webinar. Saya ada Google Classroom dan saya ada ICT. Itu ICT. Saya lah. contoh tadi, baik, apa kepentingan uh, kepentingan uh, folder ni kepentingan folder, yang atas ni group eh yang bawah ni folder, apa kepentingan boleh komen cikgu-cikgu cikgu, -cikgu? cikgu Harith ni makin handsome siapa ni macam kenal je ctrl W ok, betul dia backs kalau ctrl shift W nak tutup, nak minimize terus baik Tadi saya nak cerita pasal kepentingan uh, folder. Apa kepentingan yang cikgu bagi saya? Dia boleh buka semua buku sekaligus yang kita nak dan dia boleh uh, dia memudahkan kerja kita lah. Kita bagi ikut kategori. Macam saya cikgu, saya pergi je folder RPH saya ni, saya right click saya open all six yang saya nak guna ni. So kalau saya nak buat RPH, kerja harian kita cikgu, saya buka. Okay buat RPH, buat RPH. Sambil-sambil tu saya nak tengok Google Drive saya. Sambil-sambil tu saya nak isi APDM. Ha, slow. APDM. Sambil-sambil tu saya nak isi SPL KPM. Kan tiap-tiap minggu kita buat mina cikgu. Ha, banyaklah kita punya sijil-sijil tu nak di-upload dalam ni. Nak tunjuk yang kita buat webinar. Cikgu Jayanti betul lebih tersusun itu kepentingannya. Baik, e operasi ha, uh, SPDPR. So dengan satu klik cikgu boleh buka semua kerja yang cikgu nak laksanakan pada hari itu. Sekali lagi kita pakai function yang kita belajar tadi. Close tab to the right. Semua akan tutup. Selepas itu saya nak ajar cikgu. Saya nak close group. Saya close group. Saya close group. Okay, selepas itu saya nak tunjuk bila cikgu buat, uh, kata, katalah cikgu buat carian untuk uh, cikgu punya PDP Cikgu cari pasal Tun Mahathir ya, eh, katalah Tun Mahathir, cari Lepas tu cikgu buka, buka Buka, katalah tiga benda ni Ah uh, cikgu, kalau kalau cara lama cikgu buat, mungkin cikgu buat Cikgu klik yang ni, tab ni cikgu bookmark Klik gambar star Klik yang ni, cikgu klik star Cikgu klik yang ni, klik star Cikgu klik yang ni, cikgu klik star. Sebenarnya cikgu dengan satu klik, oh saya macam peniaga dah ni. Dengan satu sekali tekan je cikgu, cikgu boleh bookmark segala tab-tab yang cikgu buka sekaligus. Cikgu pergi bahagian atas ni, cikgu right click, cikgu pilih option bookmark all tab. Boom klik cikgu, bookmark all tab, cikgu buatlah folder dia. Bahan, katalah cikgu buat cari untuk sejarah. Sejarah So safe. Dia ada kat sini cikgu. Segala bahan yang cikgu cari tadi. Ha, ada kat sini je cikgu. Sekali lah Maksudnya cikgu tak pening lah. Nak cari mana lah yang bahan-bahan tadi. Tengah-tengah cari tiba-tiba nak menangis. Ha, cikgu buat macam ni senang. Baik. Yang seterusnya. Saya nak tunjuk tentang berkaitan dengan Sambil-sambil uh, kita buka tu cikgu Harap internet saya lajulah petang ni Sambil-sambil kita buka tu Oh, silap Bukan ni saya nak buka, saya nak buka ni Baik, sambil-sambil tunggu dia loading cikgu Saya nak tunjuk Sebenarnya cikgu Err uh, Sebenarnya cikgu kalau cikgu kebetulan cikgu kat sekolah Kat sekolah cikgu ada smart TV Ada smart TV kan kat sekolah kan Kalau sekolah, sekolah sekarang dah ada smart TV ke smart board ke yang boleh mirroring Ataupun kas Yang boleh mirroring ataupun kas Cikgu boleh dan cikgu tak bawa kabel Untuk cikgu cucuk dekat monitor ke dekat LCD ke Dekat TV smart TV ke cikgu tak bawa Jadi uh, Cikgu nak Gunalah function yang Chrome sediakan ni Bila buka banyak-banyak macam ni lah Laptop murah cikgu Okay Saya unmute site Okay benda ni cikgu Cikgu boleh sebenarnya cikgu boleh cast. cikgu boleh uh, Paparkan di TV cikgu Tengok eh Cikgu pergi tiga butang tepi ni ha, Ini butang yang penting lah dalam Google Chrome Cikgu pergi tiga butang tepi ni Cikgu klik Cikgu cari kas Bawah print ni ada kas Kas ha, Cikgu klik kas. Oh, Betul laptop legend Daripada saya start kerja lagi Saya beli laptop ni Tak rosak lagi Takkan nak buang kan Kita klik kas Nampak tak sini Dia cari uh, device ni ada Macam sini ada TV Samsung 7 series 49 inci Ha, tak sebut apa apa tapi saya nak sebut rm inci Bayar beli cash eh. Okey. Bila saya klik ni, dia akan auto ke TV saya lah. Ha, nampak dia dah casting. Maksudnya kat TV saya tu nampak lah kalau kita nak tunjuk kat murid-murid kita ke. Nak tunjuk kat siapa-siapa ke. Ha. Connected to TV Samsung 7 Series. Okey. So saya stop casting. Baik. Itu function uh, yang ni lah oh, cikgu. Seterusnya saya nak tunjuk function. Cikgu tengah buat kerja. Cikgu tengah buat RPH kan cikgu? Cikgu tengah buat RPH dan cikgu biasanya akan layan video YouTube lah kan? Betul tak kat sekolah? Layan video YouTube. Okay. Cikgu biasa layan video YouTube sambil-sambil buat RPH. Katalah cikgu tengah buat PBD ni kan? Lepas tu cikgu nak layan YouTube webinar ni. Saya play. Kata nak layan ni kan? Biasanya YouTube kalau cikgu pakai function mini player ni nampak tak? Mini player ni saya klik. Kita kawan kita dan dan okey itu saja proses. Okey dia akan ke tepi macam ni cikgu. Nampak tak? Okey bagaimana dengan link? Okey link. Dia akan ke tepi macam ni. Okay. Okay. Tapi masalahnya bila kita uh, siapa yang boleh Betul nak casting ke dua-dua device tengok. kena connect dengan WiFi betul cikgu Nizam. Baik, bila kita buat kerja, hanya orang kita hanya dengar suara PPD nah, saya ni kan? Pilih kita hanya dengar, dengar suara PPD depan tadi tak terbuka-buka. Kita hanya dengar suara tapi tak nampak gambar. Bersenat, tetapi, bila cikgu, bila, bila cikgu menggunakan Chrome punya feature, Chrome punya feature, bukan feature baru dah lama ada, cikgu pergi atas sekali ni belah kanan, cikgu nampak ada gambar Music tu kan? Cikgu klik, Kemudian cikgu pergi sini, nama dia tak, enter picture in picture. Cikgu klik, dia akan jadi tepi ni cikgu. So kalau cikgu buat kerja cikgu PBD cikgu ni, cikgu tengah buat kerja kan, cikgu tengah cari maklumat lah. Cikgu masih boleh tengok, bukan hanya dengan suara sahaja, bukan hanya dengan suara sahaja, dan dia boleh besarkan, tak macam bini player. Dia boleh besar kan cikgu. Ikut saiz cikgu nak. Katalah cikgu nak buat kerja sambil layan video kat YouTube. Layan ceramah. Layan webinar, Layan apa-apa sahaja yang YouTube. Ha, tapi cikgu boleh cari sendirilah list-list yang dia boleh buat picture-in-picture. Picture. Ha. Baik. Setakat ni okey. Sikit lagi cikgu. Sikit lagi nak habis. Saya janji tak sampai pukul 5. Seterusnya saya nak tunjuk... Berkaitan dengan Gas mode Saya tutup yang ni Kawan cikgu nak guna cikgu Adakah ini akan menyebabkan Kecepatan kerja merosot sebab kena distract Betul cikgu Banyak tengok YouTube Daripada buat kerja Okay Baik uh, Saya nak tunjuk gas mode Kawan cikgu nak pinjam laptop cikgu Cikgu tak nak bagi kacau Cikgu punya history Cikgu punya download Segala-galanya lah Takut kacau Betul tak Cikgu pergi kat lambang profil kat atas belah kanan ni, klik. Kemudian cikgu buka guest, Cikgu pilih guest, Bila pilih yang guest ni cikgu, dia akan pergi pada window yang baru. You are browsing as a guest, So dia tak kacau. So dia tak kacau cikgu. So sini dia guest je lah. Dia tak kacau cikgu punya. Okay. Saya tutup yang ni. Baik. Seterusnya. Okay. Ini menarik. Ini menarik untuk cikgu dengar. Katalah cikgu memang jenis jenis oh, wow, kata buat kerja pantas punya cikgu eh. Katalah. Okay, saya buka api saya ni. Oh PBD ni okey. Masih baik bekerja Saya buka saya ni cikgu. Memang saya memang benda ni hari-hari saya buka. Okey. Dan APDM hari-hari kita buka. Ni kan APDM. Mana APDM saya? Buat habis juga. Okey. APDM ni hari-hari saya buka. Sekarang ni cikgu macam mana kita nak lagi cepat akses tanpa kita buka Chrome kita boleh terus kepada RPH kita. Tanpa kita buka Chrome kita boleh terus kepada APDM. Cikgu pergi pada benda-benda yang cikgu nak buat shortcut ni. guys saya nak tunjuk macam mana nak buat shortcut ERPH dengan APDM ni dekat cikgu punya desktop komputer. Dah salah masa. Um, tak maaf cikgu sikit lagi. Asal awal kan saya tahu sikit lagi. Cikgu pergi kat sini, cikgu pergi button tiga ni, cikgu pergi pada more tool, saya laju-laju sikit lah, dah, dah salam asa tu takut saya. More tool, kemudian cikgu pergi pada create shortcut. Okay, RPH, namakan dia RPH harian, letaklah nama apa pun, create. Cikgu tutup, cikgu pergi pada cikgu punya desktop, dia ada kat sini cikgu. Ha, saya letak tengah-tengah ni. RPH harian, saya tunjuk contoh. So, bila mana kita tutup kat sini, kan, cikgu klik dekat desktop, oh, cikgu buka apa, buka laptop, tak buka Chrome lagi, tak buka Chrome lagi pun tak apa. Cikgu just klik ni, dia akan auto ada cikgu, auto. Dia akan direct terus kepada cikgu punya RPH tu. Cikgu buat di uh, desktop, cikgu boleh buatlah apa-apa saja. Segala yang tab, page yang cikgu nak buat, cikgu buat, cikgu letak di desktop. Supaya memudahkan cikgu. Seterusnya saya nak tunjuk macam mana cikgu nak buat Shortcut juga di desktop cikgu Cikgu pergi Cikgu buat shortcut untuk cikgu punya profile Tengok macam saya ni kan Saya ada Arif Pribadi Ada Muhammad Nur Arif uh, MOE Ada Kamarul Nur Fazilin Ayu ni Isteri saya Okay Macam mana cikgu nak buat shortcut Cikgu pergi gambar pencil Customize Pencil ni Kemudian Cikgu scroll down Cikgu pilih lah avatar apa nak pakai ikon apa tema warna apa. Baik. Kemudian cikgu pergi bawah lagi cikgu jumpa ni. Create desktop shortcut. Okay, saya pun create. Bila saya klik ni je, dia akan terus ada dekat saya punya desktop. So kalau cikgu nak guna account MOE cikgu, cikgu klik yang ni. Kalau cikgu nak guna account, kita buat lagi lah shortcut dua lagi. Saya nak guna isteri saya punya, saya buka yang isteri saya punya. Saya nak guna yang uh, peribadi, saya buka yang peribadi. Kalau cikgu nak mudah lagi, cikgu tengok bawah ni. Cikgu nampak tak cikgu? Oh tak nampak. Nampak channel GEG ni je. But cikgu uh, pin kan shortcut-shortcut shortcut cikgu ni dekat cikgu punya taskbar komputer cikgu. So kalau cikgu nak access uh, profile tu nak guna yang tu cikgu terus kepada cikgu punya ni lah profile yang cikgu nak guna. Baik dan yang terakhir saya nak tunjuk uh, terakhir cikgu sebab dah sah kita nak panjang-panjang sebab ada soalan lagi lepas ni. Dan yang terakhir saya nak tunjuk macam mana cikgu nak import dan export segala bookmark cikgu ni. Import dan export. Maksudnya cikgu nak guna profil lain, cikgu nak nak pindah kepada profil yang baru, cikgu nak ambil semua bookmark cikgu ni pindah ke tempat baru. Senang je cikgu. Cikgu pergi tiga button tepi ni. Kemudian cikgu pergi kepada more uh, sorry bookmark sebab nak ambil bookmark kan benda-benda berkaitan bookmark pergi bookmark manager kemudian macam biasa tiga butang juga kat atas ni cikgu buka tiga butang kat atas ni cikgu export bookmark maksudnya bookmark yang ada ni cikgu nak uh, bookmark segala yang ada kat atas tu cikgu nak export pilih location export bookmark saya, saya suka letak kat desktop kat desktop saya tak ada banyak benda okey saya dah export okey dia ada kat sini cikgu books bookmark saya. Okey, 19/11/2021. 19, Baik, saya tak nak pakai profil lain sebab nanti dia akan terkeluar daripada share screen saya. Itu export, keluarkan. Sekarang kita nak masukkan. Bila cikgu nak masukkan, cikgu just pergi uh, macam tadi juga tiga bu uh, tiga button ni pergi bookmark, pergi bookmark manager, kemudian Hmm, tiga button ni cikgu pergi import saya tunjuk kat sini je cikgu eh cikgu bayangkanlah saya buat ni dekat profil yang lain saya pergi import saya pilih yang tadi bookmark tadi saya masukkan Ada ha, dia dah ada cikgu ha, ni banyak sangat saya delete sejarah ni dia keluar kat sini nampak tak imported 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 ni maksud yang bookmark saya tadilah ha, bookmark apa saya yang daripada account ni lah daripada account MOE saya Ha, cikgu bayangkanlah ini account saya yang lain. Ha, saya dah import uh, ke profil yang baru. Satu lagi sebelum saya terlupa, segala folder-folder kita ni, kita boleh buat subfolder. Ah, ha, bukan folder saja boleh buat subfolder. Contohnya, di CTP Trainer ni, saya buka, ada lagi subfolder dia, video contoh. Bawah video contoh ni ada lagi, video application. Ha, kosong lagi lah. So cikgu boleh buat subfolder, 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 subfolder banyak-banyak. Ha. So cikgu punya bookmark tab tu tak berserabut. Okay, itu saja. Saya dah habis lah slide saya. Itu saja daripada saya. Saya kembalikan kepada cikgu Baizura. Okay, terima kasih cikgu Arif. Uh, saya tertarik betul dengan room cikgu tersusun aja cantik aja jadi bolehlah lepas ni kita sama-sama susun macam cikgu Arif punya room tu ha uh, okey sebelum kita pergi pada soalan ya cikgu Arif cikgu Wazir uh, sini uh, ingin saya jelaskan kepada semua cikgu sebentar lagi urus dia akan letakkan pautan kehadiran web webinar pada petang ni. Untuk sesi webinar di CTP 2.0 ni kami juga akan berkongsi pautan maklum balas bagi webinar kita pada petang ini. Okay, untuk makluman semua guru, borang uh, maklum balas ini amat diperlukan oleh penceramah kita. Ha, uh, Cikgu Wazir dan Cikgu Arif okay, untuk permohonan Google Stify Trainer. Okey, jadi kerjasama semua guru amatlah kami hargai dan didahului dengan ucapan terima kasih. Okey, dan untuk Aluman semua guru, link kehadiran ini akan dibuka selama satu jam sahaja dan sijil akan dijana dalam masa 48 jam di, uh, untuk masa yang menyertai webinar kita pada petang ini okey kita kembali pada soalan, tadi saya ada terjumpa satu uh, menjawab daripada Cikgu Abdul Rahman bin Cik Harun bagaimanakah untuk letakkan apps dekat senarai shortcut apps dekat tab yang baru kita buka tu okey boleh Cikgu Arif bagaimana Cik nak letakkan, bagaimana letak app okay, uh, extension yang kita buat tu kan Baik-baik saya tunjuk. Hmm. Saya share screen eh. Boleh cikgu Azura? Saya share screen. Okay boleh-boleh cikgu Arif. Okay nampak. Baik. Cikgu kata nak letak yang kat atas ni ke cikgu kan? Nampak eh. Hmm. Yang atas ni. Ha, yang apps cikgu. kat atas tu. Ha kat atas ni. Senang je cikgu. Cikgu pergi lambang puzzle ni cikgu nak susun kat atas ni kan cikgu buka puzzle ni. Hmm. Cikgu pin je. Ha, macam betul. saya pin game ni kan. Saya unpin balik lah. Tak adalah. Saya nak pin kezer ni. Dia keluarlah kat sini. Saya nak pin klasik retro game. Keluarlah kat sini. Saya nak pin Google Translate saya. Keluarlah kat atas ni. Ha, tapi kita tak nak serabut. Kita unpin, unpin, unpin lah. Tinggal yang kita nak je lah. Ha, macam tu. Hmm. Harap menjawab. Cikgu Abdul Rahman boleh komen. Menjawab ke tak? Okay. Saya takut okay. simple <laughs> sangat saya explain. Betul kan macam tu kan? Betul, betul. <laughs> okay, kita Okay, saya stop. Uh, uh, uh Okey, uh, kita pergi pada soalan seterusnya dari cikgu Wang Posim Sim. Uh, ni pada cikgu Wazir lah. Tak hmm. slow ke kalau buat banyak folder apps? Okey, terima kasih untuk soalan tu daripada cikgu Wang Posim Sim. Uh, bila kita buat banyak folder sebenarnya pada kita punya Chrome ni dia takkan berat lah sebab dia tak ada macam mana saya nak cakap dia storage dia, dia storage capacity dia tak ada dekat sini. Dia bukan macam kita punya Chrome. Contohnya kalau email biasa kita cuma boleh letak 5 gig macam tu. Ini dia tak ada capacity macam tu. Sebab so, kita just save save dia as a link macam tu. Kita save dia sebagai link sahaja. Kita bukan save sebagai sesuatu bahan yang ada berat dia, ada gignya maksudnya kat situ. So jawapan saya adalah dia tak slow sebenarnya. Dia bergantung kepada internet kita sebenarnya untuk slow ke tak chrome ni. Okay. Ha. Dia satu, satu lagi saya rasa. Satu lagi dia bukan uh, internet kita je. Uh, prosesor kita punya kekuatan uh, device kita tu pun mempengaruhi. Ya yeah, betul. So, boleh <laughs> letak yang baru. boleh letak yang baru. Okey. Okey, baik. Uh, sebelum dah, saya rasa dah tak ada ni, tak ada soalan dah. Okey, jadi sebelum kita mengakhirilah. Uh, jadi cikgu-cikgu yang menyertai jangan lupa eh, maklum balas, isi maklum balas dan link kehadiran. Okey, hmm. jadi sebelum kita akhiri, saya dengarnya cikgu Arif ni ada pantun. Betul cikgu Arif? Oh, ada, ada, ada. Cikgu Arif ada. <laughs> ada, ada. Saya penutup lah eh. Saya kira lepas ada saya, pantun. cikgu Wazir pula pula. Penutup sikit. Boleh oh. saya bagi pantun? Okay. Ya, uh, boleh cikgu Aris. Boleh, boleh. Uh, Silakan. Serai kayu daun selasih. Thank you. Terima kasih. Ah, bukan yang tu. Ada satu lagi. <laughs> uh, <laughs> kalau ada uh. kalau ada jarum yang patah, banyaklah kain tidak berjahit. Kalau ada silap sepatah, jangan jadikan kenangan pahit. Uh, saya mohon maaf sekiranya sepanjang perkongsian saya tadi ada bahasa saya yang kurang sopan ada perkara-perkara yang tak elok, yang tak indah saya mohon maaf daripada cikgu segala kekurangan tu daripada diri saya sendiri dan segala yang baik itu daripada Allah Subhanahu SWT uh, jadi setakat itu je perkongsian saya semoga perkongsian saya itu bermanfaat kepada semua dan boleh sebar luaskan kepada rakan-rakan di luar sana terima kasih, terima kasih, terima kasih Okay. Okey cikgu Azir ada? Hmm daripada saya ini. pula hmm saya tak saya bukan yang berpuitis sangat macam cikgu Arif. <laughs> saya hanya mampu katakan maaf kalau tersalah a uh, info ataupun info tu kurang membantu ke dan terima kasih juga untuk semua yang join pada hari ni. Terima kasih kepada cikgu Ina, cikgu Benny yang bagi peluang pada kita orang untuk menyampaikan perkongsian hari ni. Hai cikgu Ina. <laughs> Thank you Cikgu Nasir Okay yeah. Okay Cik Cikgu jangan lupa isi maklum balas Cik Cikgu untuk bantu Cikgu Arif dan Cikgu Wazir uh, Untuk permohonan eh, eh. Permohonan eh. Panel Okey baik cikgu, jadi saya selaku moderator pada petang ini memohon maaf sekiranya sepanjang kita berlangsung ada gangguan teknikal yang berlaku. Okey jadi kita berjumpa lagi di sesi webinar yang akan datang. Okey terima kasih cikgu. Bye. Ye, yeah, boleh pergi zoom. <laughs> Selamat bercuti cikgu Baizura. Baizura. <laughs>